pun macam itu. Main order je. Tak ada, kita pun dah lah. Kita dulu mana aku nak tengok kau, man. Kita pun dah lah, lepas ni tak lagi. Kita dah parat dengan research. Kita nak bagi pandangan kat siapa lagi. Dah lah. Control break je. Control, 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 control. Break. Okay, bismillah. Control break. Break. Be quiet. Terlalu lock. Terlalu banyak break ya? Kanan. Jalur, boleh rolling. Oh.